Ako'y mga si. Wala masaya yung ako'y, ako'y mga ne. Sida. Marulo eh pamle. Yamling na tu. Yamling na. Tu kuai bata. Ako'y mga katana ne kamna rizi. Tu. Asida lagi ni yum je. Asida ni boy kapai je. Ah, aman na tu. Asiki yum je. Asida ni kapai je. Kau ni kau kamna yum jumai thawa ore. Kau ni se. Kau kamna yum jumai thawa ore. Kuki kangga tho nanti ya maru ka pu ge sir kapsalo oh kuki maru lo ar bo kapo singan kapsalo singan kapsalo moi la khomare ate kuki maru lo ar bo kapo singan sing kapo ne ah na ma ikabe na ma ro han ne ai ani ilen ji ani yo kapo kuli khakano ko kuli khakano oh kapsalo oh Cek, cek apa? Kau lihat kan? Kau lihat kan? Oh, kau kalah. Oh, kau kalah. Kau kalah nama apa tu? Kau kalah. Oh, kau kalah. Apa ini? Ping gay. Apa ini ping? Kau 16 ni kau bayar 16 baru ni. Ping ping hari. Kau tahu aku tu bawa so baru kita baru yang terus lalu. Kau tengah. Aku hello. Yeah. Baru aku tak. Napa kau buat tak tak? Asyik cari skizim kucum beri yang ini. Tapi temanya kapo mau mak tak? Yang siapa? Oh. Kau elman sama mereka mama maru lau tu bidan. Yang maru yang utara orang maru. Macam yang maru. Upaya tesis itu kau beri mengasih minat ini. Maru yang utara. Ima lepas kita muka. Mana mana. Ayah kerana kucu. Ayah pandi. Kucu muka tak muka.